Tak boleh naik. Tak berapa tinggi, tapi dia berkait tadi. Aku ingat nak reverse belakang sikit. Tunggu crane tu simpan kaki. Lepas tu cuba naik lagi sekali. Pelutan. Terima kasih. Terima kasih driver sawa tolong tarik. Keras overheating. Berbau. Aku gunakan mode HD tadi. HD manual. Ini sekarang tengah duk fikir macam mana nak pusing ke nak pergi seberang jambatan sana. Mau reverse sana? Oh, terus reverse keluar? Okey. Bayar ni cakap reverse. Dengar nasihat dia sebab dia biasa main kawasan ni. Dia bawa tu Mercedes 1625 tu. Jalan dalam side. Okay, sekarang aku nak try reverse. Bukan kata try, memang kena reverse keluar.